teman-teman, selamat datang ke Chef Genius Matematik. Nama saya ialah Jared dari kelas 5B Sekolah Kebangsaan St. Francis Xavier Keningau Sabah. Hari ini, saya akan membuat kek coklat dengan menggunakan microwave. Mari kita melihat bahan-bahan yang diperlukan. Tepung gandum 94 gram, tepung koko 6 sudu besar, baking powder setengah sudu kecil, baking soda 1/8 sudu kecil, mentega yang dicairkan 120 ml, susu cair 240 ml, susu pekat 180 ml. Sekarang saya akan mula menggunakannya. Saya akan meletakkan kek ini ke dalam microwave selama 13 menit.